yang cerai. Cerai kan? Lah dia mesti lah dong sih, lah dong sih ring. Eh lah. Wan om ni bawa tadi dua jam lagi. Pulang ini susah jam bel. Alcejap. Ama. Maruh yang clear lu nak dia. Yang terai. Cara halun. Lah dia mesti lah dong sih, lah dong sih ring. Eh lah. Wan om ni bawa tadi dua jam lagi. Pulang ini susah jam bel. Alcejap. Ama. Maruh yang clear lu nak dia.